Ni biasa jadi dekat kek di pejabat agama kawan saya dok kerja. Bini mai komplain suami dia tak pernah sentuh dia lama. Mai lah dia minta pandangan tok qadhi apa semua ni. Dia nak minta bercerai. Antaranya suami dia tak boleh nak pelihara nafkah dekat dia. Nafkah batin. Ni mai ni cerita dulu ni kawan dok kerja pejabat agama. Jabat agama tuan-tuan, tuan-tuan jangan duk ingat kata payah jabat agama ni nak cerai pun payah. Iyalah depa nak kena jaga. Bukan senang-senang hang nak kahwin betul hang nak cerai, kena tengok macam-macam faktor. Tok qadhi kata tak apalah kak, kak panggil suami kak mai kita jumpa dulu. Oh dia kata tak boleh cerai hari ni, tak boleh kak, kena ikut prosedur kaunseling dulu. Suami kak ni apa masalah? Kedekut dah. Dia kata, okey, duit apa mahu bagi. Cuma nafkah batin dia tak jaga, ustaz. Dia kata kat Tok Qadhi tu. Lama dia tak pernah sentuh saya. Balik, panggil lelaki dia, mai. Tok Qadhi ni pun kata, ni ada apa, abang-abang ada masalah ke apa ke. Apakah ada lemah ke apa. Dia kata, tak ada. Dia kata, elok. Tapi bersiapa yang tak lama, tak tentu bini, dia kata, Tok Qadhi, rumah pakai air telaga, nak mandi subuh ni sejuk. Dia kata, bini dia pula jawab tepi Tok Qadhi, bini dia kata, dulu you tak apa-apa, dulu dah aku tak mayang subuh lah, aku mayang. Dulu dia kata, aku tak mayang subuh, bukan hang tak tahu aku lagu mana. Hang pun tahu dulu aku je dia tak mayang subuh. Ni lepas-lepas COVID ni aku cukup jaga subuh, dia kata. Dia kata kalau malam dia pergi aksiden, pagi nak pergi duduk semayang pula, dia kata nak mandi. Yang ingat senang lah. Jadi kepala korau, dia kata sentuk sejuk. Oh Tok Qadhi kata yang tu lah. Yang tu lah. Betul Tok Qadhi kata dah malam sejuk, awak tak bagi pagi. Bini dia jawab, pagi tak boleh hangat. Bini dia kata, kot tu pula lah. Ni nak habak orang yang tahan sejuk ni, Nabi kata. Kalau rumah orang lah, Pak Long, tak apa, dia pulih kot tu panas, pulih kot tu sejuk. Ni ada ni, tak ada menetang pulih. Tuan-tuan awak nampak lagu mandor, mereka ni apa? Ada tenggelam bak ke kot belah padang nyok ni? Sejuk. Tu baru ekon. Tak kena ayak telaga ni. Ada bah kot belah-belah padang nyok ni tak? Ada tak? Oh, ada juga bah tak? Ayak mana main ni? Banyak-banyak buah juga lah yang tenggelam ni tak? Lah ni duduk-duduk.